Tadi ni cerita tadilah. Habis eh, habis. Sekarang kita cerita baru pula. Tadi sensasi sikit. 5 top 5 UMNO telah berjumpa dan berbincang. Okay, 5 top 5 UMNO telah berjumpa dan berbincang. Hence gambar yang ada dalam saya punya profile lah, dalam saya punya apa nama, punya thumbnail tu lah. So 5 orang ini terdiri daripada top 5, iaitu Zahid Hamidi sendiri. Kemudian kalau kita tengok ada Ismail Sabri, naib dia, timbalan dia Tok Mat. Kemudian I think siapa nama ni, ada 2 orang lagi tu, saya lupa lah nama dia. Kan ada 5, ada 5, ada 5 orang yang telah berjumpa tadi. Iaitu Ismail Sabri selaku naib presiden, kemudian Khalid Nordin, naib presiden juga Khalid Nordin. Kemudian Ismail Sabri, Khalid, kemudian ialah Muhammad Hassan dan seorang lagi iaitu Mahathir Khalid. So ada 5 orang ni. So perjumpaan ini dipercayai bagi membincangkan perkenaan PRU15 sebelum mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi UMNO yang dijangka berlaku pada malam ini. Sebelum itu, Setiausaha Ahmad Mazlan memaklumkan mesyuarat MKT UMNO yang dijadualkan 17 September ditangguh dan dijadual semula pada hari ini. Okey, dijadualkan semula pada hari ini kerana pada masa itu kan ada Ismail Sabri, dia kata bahawa dia menghadiri apatah program dekat Bangi dan sebagainya kan. Alright. Dan pada malam ini mesyuarat Majlis Tertinggi UMNO yang dipercayai membincangkan berkenaan pilihan raya umum bahkan bermula kira-kira jam 9 malam ini dah bermula dah, dan akan dipengerusikan oleh Dato' Zahid Hamidi selain Timbalan Presiden Muhammad Hassan. Turut hadir adalah Ismail Sabri yang juga naib presiden serta seorang lagi naib presiden Mahathir Khalid. Terhadu 5 pemimpin tertinggi UMNO itu mengadakan perjumpaan di Kuala Lumpur. Sejurus selepas mesyuarat top 5 itu selesai, Muhammad telah menerusi hantaran Facebooknya berkata pertemuan yang berlangsung sejak tengah hari tadi berjalan baik sejalan mencapai kesepakatan untuk kebaikan parti bergerak ke hadapan. Okey, antara majlis tertinggi UMNO yang hadir pada malam ini adalah Dato' Azlina Osman, Dato' Bu Mohtar dan juga Dato' Seri Samsul Anwar Nasarah Ahli Parlimen Lenggong. Alright. So dilema UMNO sekarang ini adalah tuan-tuan, macam yang kita sebut tadi bahawa dua perkara yang besar lah. Number one, bajet belum diluluskan. Number two adalah berkenaan dengan apa orang kata, banjir. Okay, number two adalah berkenaan dengan banjir. So adakah kemungkinan, adakah kemungkinan bahawa pilihan raya itu akan dilakukan dalam masa yang terdekat? Adakah kemungkinan pilihan raya itu akan dilakukan dalam masa yang terdekat? Jawapan dia, ya. Walaupun saya kata akan ada naik. Mula-mula saya kata awal tahun ni. Lepas tu saya kata next year. Kemudian saya kata ya pula tahun ni. Yang mana satu ni is. Dia macam ni lah tuan-tuan. Tak ada siapa tahu bila pilihan raya itu akan diadakan. Melainkan Ismail Sabri dan Yang di-Pertuan Agong. Even Zahid Hamidi ke MT ke, dia nak desak Ismail Sabri nak buat pilihan raya pada tahun ini, terpulang kepada presiden, kepada Ismail Sabri, Perdana Menteri untuk menentukan nak buat ke tidak. Itu yang pertama, nak bubar ke tidak. Yang kedua, akhirnya terpulang kepada Yang di-Pertuan Agong. Walaupun Ismail Sabri boleh present hari Isnin, hari Rabu ni, dia setiap Rabu Perdana Menteri akan berjumpa dengan Yang di-Pertuan Agong. So katakanlah 5 hari bulan ni berjumpa dengan Yang di-Pertuan Agong untuk present supaya dibubarkan parlimen secepat mungkin. Ada possibility? Ada possibility. Namun begitu, dia menghadapi masalah dua, iaitu bajet yang akan dibentangkan 7 hari bulan ni. Kemudian yang kedua, banjir. Now, berkenaan dengan bajet, ada tak possibility dia bentang bajet lepas tu dia boleh untuk bubar? Boleh. Tak ada isu. Tetapi dia akan menghadapi cabaran sekiranya katakanlah kita menang, katakanlah whoever menang lah PRU ini, katakanlah dibuat pilihan raya, dia announce katakanlah 10 hari bulan dia announce, kemudian bulan 11 pilihan raya announce, kemudian bulan 11 pilihan raya, habis bulan 12 sebab bajet perlu diluluskan sebelum bulan 12 eh. So let's say lah bulan 12 ni datang balik kerajaan. Okay, mula balik kerajaan, kita ada kerajaan baru. Now, kalau Ismail Sabri jadi Perdana Menteri, okey lah. Mungkin tak ada isu. Tetapi kalau orang lain jadi Perdana Menteri, berkemungkinan akan ada pertukaran. Akan ada, orang kata apa, what do you call that? Akan ada pertukaran jabatan. Mungkin ada gabungan kementerian. Contoh terutama kalau Pakatan Harapan take over. Akan ada pertukaran-pertukaran itu. Jadi akan ambil masa lagi bila nak selesai bajet. Yang akan menderita nanti adalah rakyat dan juga kerajaan, pegawai kerajaan. Ini kita nak beritahu pada pegawai kerajaan yang akan susah kamu. Kerana kerakusan UMNO tu sendiri, tuan-tuan. Right, yang kedua banjir lah, yang tu saya tak ada cerita, tuan-tuan sendiri tahu berkenaan dengan banjir. Nah, persoalan dia, kenapa mereka terlalu terdesak sebegini? Knowing UMNO, dia orang tak ada masalah nak buat dalam keadaan banjir.
terutama dekat kawasan-kawasan seperti di Kelantan, Terengganu. Kalau banjir dalam pada masa itu, susah dia orang nak balik, tuan-tuan. Susah orang luar nak balik. Ada kemungkinan UMNO boleh menang tau. Ha. Dan juga dalam keadaan banjir, ada kemungkinan bahawa pengundi akan kurang turun. Kalau pengundi kurang turun, itu yang UMNO nak. Now, kenapa boleh jadi macam ni? Kajian yang dibuat oleh UMNO. Kajian yang dibuat oleh UMNO, terutama di dalam negeri-negeri yang diorang anggap boleh menang, mereka mendapati bahawa rating UMNO di kalangan orang Melayu semakin menurun. Rating Melayu di kalangan orang Melayu, sorry, rating UMNO di kalangan orang Melayu itu semakin menurun. Dia dan rating di kalangan orang bukan Melayu memang turun lama dah, tapi dah makin teruk turun dia. Faham maksud saya? Rating di kalangan orang UMNO tu, di kalangan orang Melayu dah semakin menurun. Dan bila usaha Rafizi dan juga PKR sekarang ni Rafizi hari esok, esok Rafizi akan berada di utara. Dia akan ada di Kedah, dia akan berada di Penang. Kan, sepanjang 2 hari dia akan ada di utara. So usaha-usaha ini memang menimbulkan kerisauan kepada UMNO dan Barisan Nasional. Kerisauan ini menimbulkan kegusaran kepada mereka. So dia rasa bahawa tak boleh, tuan-tuan, tak boleh nak dibiarkan terlalu lama benda ni. Kita kena adakan pilihan raya, kita kena menang pilihan raya. Dah menang pilihan raya nanti, harga barang naik ke, apa yang berlaku ke, tak payah risau. Iaitu rakyat maki, kita ada 5 tahun lagi, jangan risau. Kita boleh check kan, sekarang ni inflasi rate 4.2%. 4.2%. Berbanding dengan dalam 2-3 bulan lepas, 4-5 bulan lepas, about 2.something% je. Sekarang ni dah meningkat kepada 4.2%. CPI, index dia almost 128 macam tu. Consumer Price Index. Peningkatan yang amat teruk, tuan-tuan. Dan kesannya akan memberi kesan yang buruk kepada rakyat. Kepada rakyat. Kalau kita compare kan, apa nama, mata wang USD hari ini RM4.64. Berbanding dengan katakanlah dalam 5 hari lepas, 5 hari lepas RM4.55 pada 26 September. Naik 10 sen semalam, 4.65 lah, walaupun ni 9 sen, tapi naik 10 sen. Dia kadar paling tinggi adalah 4.65 pada 29 hari bulan. Kemudian dia turun 4.64 dan 4.63, 4.64. So dia main 4.64, 4.63. So lebih kurang 4.65 dalam masa berapa hari, tuan-tuan? 10 sen dalam masa tempoh yang amat singkat. Teruk tu. Kan dulu kita kadar kita naik turun, naik turun normal. Ini kalau kita tengok rate, apa nama, 1 year punya trending, dia trending dia USD makin menaik. Dan kita punya mata wang kita semakin menurun. Kan kalau kita tengok, kali kita nak compare, mata wang kita memang semakin menurun. Kan mata wang kita memang semakin menurun. So kesan-kesan ini, dan OPR akan naik dan sebagainya, macam saya kata end of this year is going to be almost 5. Benda ini akan memberi impak yang amat besar kepada rakyat. Gaji-gaji tuan-tuan naik ke? Tak kan? Harga barang naik ke? Ya kan? Gaji-gaji tuan-tuan perempuan naik? Tak. Tapi harga barang naik, meningkat. Kenapa gaji tak naik? Ada yang kata, saya pun majikan juga. Kita tak boleh naikkan gaji sebab apa? Pendapatan kita sama. Kita punya kos dan juga apa yang kita dapat sebelum kenaikan hari itu dengan sekarang sama. Kalau kami dibayar RM100 sebelum ini, tahun lepas, ataupun 3 bulan lepas, sekarang ini pun kami dibayar RM100. Kami nak naikkan gaji, kami kena naikkan pula gaji, apa-apa pendapatan kami, baru kita boleh bayar gaji lebih. Tak boleh nak harapkan kita je yang pergi bayar gaji lebih, tetapi vendor kita tak boleh bayar lebih kat kita. Vendor pun diharap pada vendor juga, and so on and so forth. So, ini semua memainkan peranan untuk mereka nak menang. Dan dia kata, dia yakin menang besar. Dia yakin menang besar kalau berlaku PRU itu sekarang. Sebab dia basekan kepada PRU, PRN Johor dan juga PRN Melaka. Dia basekan kepada itu. Kalau sekarang kita buat, boleh menang besar. Dia kena ingat yang itu Rafizi tak ada. Yang itu Rafizi tak ada. Sekarang ini Rafizi dah balik. Nurul Izzah pun dah balik. Geng-geng Rafizi pun dah balik. Kempen dah lain, tuan-tuan. And kempen dah lain. Kita tak perlu muda pun sebenarnya. Nak pergi bincang apa? Buang masa lah kita bincangkan muda. Kempen dah jadi lain. Dan kita ingat, kempen ini, sekarang ini, kalau UMNO kata, ada kemungkinan bulan 11. Tak kisahlah, dia bulan 11 ke. Kalau dia nak buat sekarang pun, kita ready. Kita dah ready.